Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua murid-murid. Bersama kita tuition secara online, Cikgu Ruzila. Dalam tuition online secara live, andalan Majlis Datuk-Datuk Negeri Melaka dengan kerjasama PPD Jasin Negeri Melaka. So pada pagi ini kita akan melihat kepada topik bab 2 tingkatan 5 iaitu berkaitan dengan topik sebatian karbon. So harap kalau siapa murid-murid yang join pada pagi ini, okey, kita akan lihatlah berkaitan dengan topik sebatian karbon. Okey, dalam kelas pada pagi ini kita akan melihat dua standard kandungan iaitu jenis-jenis sebatian karbon. Okey, di bawah standard pelajaran ialah memahami sebatian karbon dan standard kandungan yang kedua ialah siri homolog dan standard pelajarannya ialah menerangkan siri homolog. Okey, baiklah, untuk pengetahuan semua murid. Okey, pertama sekali yang berkaitan dengan sebatian karbon. Apa itu sebatian karbon? Okey, sebatian karbon ialah sebatian yang mengandungi karbon. Okey. Dalam sebatian karbon boleh dikelaskan kepada dua bahagian iaitu organik dan tidak organik. So apa beza organik dan tidak organik? Okey, sebatian karbon organik ialah kebanyakannya berasal daripada benda hidup dan mengandungi unsur-unsur karbon yang terikat dengan unsur-unsur hidrogen, nitrogen, sulfur dan fosforus. Manakala sebatian karbon tidak organik pula, ianya berasal daripada benda bukan hidup seperti oksida karbon, sebatian karbonat dan sebatian sianida. Untuk sebatian karbon, kita boleh kelaskan pula kepada sebatian karbon organik pula, kita boleh kelaskan kepada dua bahagian iaitu hidrokarbon dan bukan hidrokarbon. Okey, hidrokarbon, apakah maksud hidrokarbon? Hidrokarbon maksudnya ialah sebatian organik yang mengandungi hidrogen dan karbon sahaja. Kalau anak murid tengok, hidro maksudnya hidrogen, karbon maksudnya karbon. So dalam hidrokarbon, dia mengandungi atom hidrogen dan atom karbon sahaja. Manakala dalam bukan hidrokarbon, dia adalah sebatian organik yang mengandungi unsur karbon, hidrogen serta unsur lain seperti oksigen, nitrogen, fosforus dan halogen. Itu adalah perbezaan antara hidrokarbon dan bukan hidrokarbon. So hidrokarbon ni pula kita boleh bahagikan kepada dua bahagian iaitu hidrokarbon tepu dan hidrokarbon tak tepu. Okay, hidrokarbon tepu ialah hidrokarbon yang hanya mempunyai ikatan tunggal antara atom karbon. Contoh ikatan tunggal kat sini yang kita akan belajar dalam kelas pada hari ini iaitu alkana. Okay, kalau saya tunjuk kat sini, apakah yang dimaksudkan dengan ikatan tunggal itu? Ialah kalau kita tengok dalam alkana, kita ada antara atom karbon dengan atom karbon. Okey, dia hanya melibatkan ikatan tunggal sahaja. Okey. Manakala apakah definisi hidrokarbon tidak tepu? Okey, hidrokarbon tidak tepu ialah hidrokarbon yang mempunyai sekurang-kurangnya satu ikatan ganda dua. Satu ikatan ganda dua atau ganda tiga antara atom karbon. So dalam topik ini kita akan melihat hidrokarbon tak tepu ialah dari segi alkena dan juga dari segi alguna. Okay, yang mana ni yang ditunjukkan tidak tepu? Contohnya, okay, dalam alkena kita ada antara atom karbon dengan atom karbon, dia ada ikatan ganda dua. Ini kalau ada ikatan ganda dua ini menunjukkan ini adalah hidrokarbon tak tepu. Okay, dalam contoh alguna misalnya, antara atom karbon dengan atom karbon dia ada ikatan ganda tiga. So bila ada ikatan ganda dua dan ganda tiga, antara atom-atom menunjukkan dia adalah hidrokarbon tidak tepu. Okey, manakala untuk yang bukan hidrokarbon, okey,
Yang kita akan belajar topik ini ialah berkaitan dengan alkohol, asid karbosilik dan ester. Maksudnya dia adalah gabungan atom karbon, atom hidrogen serta unsur lain. Okay. So pada pagi ini, okay, yang saya sebut tadi, cikgu-cikgu sebut tadi yang berkaitan dengan alkana, alkena, alkuna, alkohol, asid karbosilik, ester, itu kita panggilnya ialah siri homolog. Yang satu siri homolog sebatian organik yang mengandungi hidrokarbon dan bukan hidrokarbon. So pada pagi kelas ini kita hanya akan belajar dari segi alkana sehinggalah asid karbosilik. Okay. Mari kita lihat. Okay. Pertama sekali kita lihat dulu apakah yang dimasukkan dengan siri homolog. Okay. Siri homolog mempunyai ciri-ciri yang khusus. Pertama, formula am siri homolog mesti sama. Kedua, kumpulan berfungsi bagi siri homolog tertentu adalah sama. Ketiga, sifat kimia bagi sesuatu siri homolog adalah sama. Keempat, ahli yang berturutan berbeza sebanyak satu atom karbon dan dua atom hidrogen. Dan yang kelima, sifat fizik bagi sesuatu siri homolog akan berubah beransur-ansur daripada satu ahli kepada ahli yang berikutnya. Okey, baiklah anak murid, mari kita lihat. Okey. Di sini adalah siri homolog yang kita akan belajar dalam topik ini. Pertamanya alkana, alkuna, alkohol, asid karbosilik dan ester. Okey. Anak murid semua kena ingat setiap siri homolog cirinya tadi cikgu sebut mempunyai formula am yang sama. So apa formula am yang sama? Okey, jadi dalam siri homolog alkana, formula amnya ialah CnH2n+2. Di mana n ini adalah nombor integer yang kita mula start dengan 1, 2, 3 dan seterusnya. Alkena, formula amnya ialah CnH2n di mana n ini kita mula dengan start nombor 2, 3, 4 dan seterusnya. Manakala dalam alkuna, formula umumnya ialah CnH2n+2 di mana n kita bermula dengan 2, 3 dan seterusnya. Siri homolog yang berikutnya ialah alkohol. Formula amnya ialah CnH2n+1 OH di mana n kita mulakan dengan integer 1, 2, 3, 4 dan seterusnya. Asid karbosilik, formula am CnH2n+1 COOH di mana n kita start dengan 0, 1, 2, 3. Nanti kita akan memperincikan kenapa untuk asid karbosilik n dia start bermula dengan 0. Manakala untuk alkena, kenapa n dia bermula dengan 2. Dan ester, dia adalah gabungan daripada alkohol dengan asid karbosilik, maka formula amnya ialah CnH2n+1 COO CnH2n+1 di mana n bermula dengan 012 dan n bermula dengan 123. Alright. Seterusnya anak-anak murid, okey. Siri homolog yang kedua cirinya saya kata, cikgu kata mempunyai kumpulan berfungsi yang sama, betul? Okey, kalau awak tengok dekat sini, okey, setiap siri homolog ni mempunyai kumpulan berfungsi. Apakah fungsi kumpulan berfungsi? Kumpulan berfungsi ini, fungsinya di situlah di mana tindak balas akan berlaku. Di situlah tempat penting di mana tindak balas akan berlaku atau akan mengambil bahagian. Okey, jadi kalau dekat sini kita tengok alkana, kita dapati antara atom karbon dengan atom karbon diikat oleh ikatan tunggal. Okey, bila semuanya ikatan tunggal, jadi seperti yang cikgu sebut tadi, alkana adalah hidrokarbon tepung. Manakala alkena, kumpulan berfungsinya ialah ikatan ganda dua antara atom karbon dengan atom karbon. Di sinilah kumpulan berfungsinya. Jadi ia bila ada ganda dua, kita panggil dia adalah hidrokarbon tidak tepung.
Alkuna di antara atom karbon dengan atom karbon dalam molekul ada ikatan ganda tiga. Inilah kumpulan berfungsi bagi alkuna. Jadi dia adalah hidrokarbon tak tepuk. Manakala alkohol, kumpulan berfungsinya hidroksil, iaitu dia punya simbol dia ialah OH. Dia ialah bukan hidrokarbon. Kenapa bukan hidrokarbon? Sebab dalam alkohol kita ada atom hidrogen, atom karbon, atom hidrogen dan juga unsur lain iaitu atom oksigen. Manakala untuk asid karbosilik, kumpulan berfungsinya ialah karbosil. Okey, dia punya formula kumpulan berfungsi dia ialah COOH. Di mana CO ni, oksigen ni yang dengan berikat dengan karbon yang pertama ni dia kena ada ikatan ganda dua. Dan dia adalah bukan hidrokarbon lah. Sebab dalam asid karbosilik dia ada atom hidrogen, atom karbon dan juga atom lain iaitu atom oksigen. Dan untuk ester, kumpulan berfungsinya ialah karbosilat iaitu COO. Okey, bermaksud sebab O ni lah kita tak jumpa hidrogen, kita jumpa atom lain jadi dia juga adalah bukan hidrokarbon. Jadi kalau awak nampak selalu pelajar terkeliru antara asid karbosilik dengan ester ya anak murid. Bezanya kalau asid karbosilik COO, selepas CO kita bertemu dengan atom hidrogen. Manakala untuk ester selepas COO kita akan jumpa atom karbon maksudnya bukan atom hidrogen. Okey, baiklah. Setiap siri homolognya ada ahli-ahli dalamnya. Contoh dalam alkana ada ahli dia. Dalam alkena ada ahli dia. Contoh macam alkana ni ialah satu keluarga. Dalam keluarga alkana ni ada ahli-ahli keluarga dia. Begitulah semua sekali ni. Okey, jadi nama-nama setiap ahli-ahli dalam si homolog ini semua adalah berdasarkan bilangan atom karbon dalam molekul. Okey, contoh kalau atom karbon satu, nama induk dia ialah met. Kalau dua, et, tiga, prop, empat, but, lima, pen, enam, hex, tujuh, hep, lapan, ok, sembilan, non, sepuluh, dek. Jadi benda nama-nama ni anak murid semua kena hafal lah. Okey, siri homolog yang akhir alkana. Contoh saya kita panggil kalau alkana, airan dia ana. Jadi kita akan dapat metana, etana, propana, butana, pentana, heksana, heptana, oktana, nonana dan dikana. Manakala kalau dia adalah siri homolog alkena, dia punya nama ahli dia ialah kita tambah belakangnya ina dia iaitu metina, etina, propena, butena, pentena, heksena, heptena, oktena, nonena dan dikena. Begitu juga yang seterusnya. Saya ambil contoh kat sini alkohol. Okey, kita akan panggil ahli yang pertama dia bilangan karbon satu ialah metanol, etanol, propanol, butanol, pentanol, heksanol, heptanol, oktanol, nonanol dan dikanol. Dan begitulah sebaliknya bagi asid karbosilik dan ester. Jadi saya nak ingatkan sekali lagi anak murid bahawa nama-nama ahli untuk semua siri homolog ini adalah berdasarkan bilangan atom karbon. Bukannya berdasarkan N tapi berdasarkan bilangan atom karbon. Okey, tadi saya dah terang, jadi saya nak ujilah anak murid semua. Okey, kita buat satu aktiviti, padankan siri homolog dengan formula am yang sepadan. Okey, kita sama-sama buat. Asid karbosilik, okey, apa formula dia? Asid karbosilik apa formulanya? Okey, seperti yang saya terang tadi, asid karbosilik formulanya ialah CnH2n tambah 1 COOH. Okey, inilah formula am bagi asid karbosilik. Okey, alkana kat mana pula formula am dia? Okey, sudah semestinya CnH2n tambah 2 di mana n ialah bermula dengan 1, 2, 3. Alright, bagus. Okey, apakah formula umum bagi alkohol? Okay, mana satu anak murid? Alright, di sini ya.
CN H2N tambah 1 OH di mana N bermula dengan 1. Okey, pandai. Okey, apakah formula umum bagi alkena? Okey, CN H2N di mana N bermula dengan 2, 3, 4 dan seterusnya. Dan akhir sekali, formula bagi umum, formula am bagi alkena ialah CN H2N tambah 2. Alright, bagus. Okey, kita buat sekali lagi. Okey, padankan siri homolog dengan nama kumpulan berfungsi yang sepadan. Okey, asid karbosilik ya anak murid, apakah nama kumpulan berfungsinya? Siapa boleh beritahu? Okey, kumpulan berfungsinya ialah karbosil. Okey, bagus. Alkana? Ikatan ganda? Ikatan tunggal antara atom karbon. Alkohol? Alkohol ialah kumpulan hidroksil. Okay. Alkena pula, apakah kumpulan berfungsi dia dekat sini? Alkena ialah ikatan ganda 2. Okay. Bagus eh? Okay. Manakala alkuna pula, okay. Apakah kumpulan berfungsi dia? Apa rasanya nak murid? Alright, bagus. Iaitu ikatan ganda 3 antara atom karbon dan air sekali tentulah ester kumpulan berfungsi ialah kumpulan karboksilat. Okey, itu aktiviti kita. Bila saya tanya, kita akan lihatlah tentang pemahaman anak murid semua. Alright. Nah, ini yang saya sebut tadilah. Bahawa siri homolog alkana hingga asid karbosilik adalah nama-namanya berdasarkan kepada bilangan atom karbon. Anak murid jangan terkeliru dengan ada anak murid yang buat berdasarkan bilangan N. Kita bukan berdasarkan N. Tapi bilangan atom karbon. Maksudnya bila anak murid buat formula molekul, anak murid kiralah bilangan karbon tu berapa. Kalau bilangan karbon tu 3 untuk alkana, namanya propana. Okey anak murid? Inilah asid karbosilik. Bila asid karbosilik, belakang dia ada NOK, N-O-I-K, O-I-K-O. Jadi namanya seperti asid metanoid, asid triad, asid propanoid, asid butanoid, asid pentonoid dan seterusnya. Jadi cikgu nak ingat senang dia anak murid. Anak murid hafal saja untuk alkana dulu. 10 ahli yang pertama dalam alkana ni anak murid hafal. Okey. Bila anak murid dah hafal nanti otomatik untuk alkena, alkuna, alkohol, asid karbosilik tak ada masalah. Okey, kenapa alkena bilangan atom karbon satu tak ada? Alkana dengan alkena dengan alkuna bilangan atom karbon satu tak ada. Kerana anak murid tengok kalau katakan kita ambil contoh dekat sini. Okey, saya ambil satu contoh alkena dekat sini. Kalau saya ambil N dia kita start dengan 1 N dia kita start dengan 1. So nanti kita akan dapat C1H2. Betul? C1H2. So bila saya dapat C1H2, bagaimana kalau karbon ni 1, saya nak buat ikatan ganda 2 antara atom karbon. Betul tak? Sebab alkena dengan alkuna adalah hidrokarbon tak tepu. Dia mesti ada ikatan ganda 2 antara atom karbon dengan atom karbon. Jadi kalau karbon ni 1, so kita tak adalah ikatan ganda 2 antara atom karbon dengan atom karbon. Begitu juga dengan alkuna. Jadi bermaksud untuk N1 bagi alkena dan alkuna tidak wujud. Macam alkena ada. Sebab bila kita dapat N1, okay, jadi formulanya ialah C1H, 2 kali 1, 2 tambah 1, 4. C1H4. So bila kita buat ni, kita akan dapat dekat sini. Right. Ada 1 atom karbon dan ada 4 hidrogen. So semuanya ikatan tunggal. So untuk alkana, alkohol ni tak ada masalah. Tetapi untuk alkena dengan alkuna, dia kena ada ikatan ganda 2. So bila kalau 1 karbon, kita tak bolehlah mewujudkan ikatan ganda 2 antara atom. Tak dapat. So bermaksud untuk N1 bagi alkena dengan alkuna tidak wujud. Okay. Setakat ni faham ya anak murid semua?
Alright, seterusnya. Kita buat aktiviti kan pagi-pagi ni. Mesti semua mengantuk kan? Okay, kita lihat eh. Padankan nama sebahagian ataupun sebahagian dalam silang molok dengan formula molekul yang betul. Okay, tadi cikgu dah bincang kan? Butana, but. Bila sebut perkataan but, maksudnya dekat sini ialah karbon dia berapa? Karbon dia mesti empat. Kalau ada perkataan but kat sini, maksudnya karbon dia mesti empat. Empat karbon. So, butana ialah kumpulan alkana. So, kalau alkana, kita punya karbon empat formula umum dia apa? Formula am. CnH2n tambah 2. So, kalau empat, C4H 10. Jadi jawapan dia apa? Ni butana. Jadi nak tahu formula nak tahu formula sebenar bagi ahli dalam setiap simulok ni, anda anak murid kena tahulah formula am dia apa. Okey, asid propionate. Okey, asid propionate ni apa nama formula am bagi asid propionate? Asid propionate ni adalah dalam siri homolog mana anak murid? Iaitu asid karbon. Asid karbosilik. Okay. Dalam asid karbosilik, apa formula am dia? Formula am dia ialah CnH2n tambah 1 COOH. CnH2n tambah 1 COOH. Jadi perkataan dia sini pro. Pro karbon dia mesti berapa? Pro karbon dia mesti karbon dia mesti 3. Jadi anak murid tak boleh letak sini 3. N tu 3. Kenapa tak boleh? Sebab anak murid tengok dekat sini, karbon dekat formula ni dah ada 2 kat sini. Jadi kita tak boleh letak N tu 3. Jadi apa yang boleh kita letak? Kalau sini dah ada 1, nak jadikan 3, N tu kena letak 2. Kalau C2H ni akan dapat berapa? H akan dapat 5. Lepas tu COOH. Jadi nanti anak murid dapati jumlah karbon atau karbon semuanya ada 3. Dia tengok formula formula am. Alright, sebab dalam asid karbosilik atom karbon yang tengah ni memang dah ada. So kita kurangkan 3. So apakah dia punya jawapan untuk asid propionate ni? Alright, ini anak murid C2H5COOH. Alright, pentanoliklah ni anak murid apa dia? Jawapan dia. Okay, sudah semestinya C5H11OH sebab dia lah siri homolog alkohol. Itina siri homolog apa ni? Itina adalah siri homolog alkena. Jadi dia mestilah formula dia apa? Formula am dia CnH2n. So it ni maksudnya karbon dia bermula dengan 2. Jadi kita akan dapat dekat sini ada karbon ada 1 je kan dalam formula ni. Jadi kita start dengan C2H4. Alright, boleh anak murid? Alright. Okay, jadi dekat sini kita formula ni lah. Propuna ialah ahli dalam siri homolog alkuna. Jadi ini jawapan dia C3H4. Dan akhir sekali etanol. Etanol ini adalah dalam siri homolog alkohol. Okay, jadi dia punya formula dia ialah C2H5OH. Okay, saya harap semua anak murid faham lah pembelajaran pada hari ini. Okay, marilah kita tengok Jadi sebelum kita tengok siri homolog dengan lebih mendalam, apakah yang anak murid faham tentang formula molekul dengan formula struktur? Sebab dalam bab ini kita akan ada banyaklah soalan berkaitan dengan tulis formula molekul, lukis formula struktur. Okay, jadi kena faham Okay, formula molekul, ini dah belajar masa tingkatan 4 Formula molekul ialah formula kimia yang menunjukkan bilangan sebenar atom
bagi unsur yang terdapat dalam sesuatu molekul yang sebenar. Manakala formula struktur ialah formula yang menunjukkan jenis ikatan dan cara atom-atom dalam sesuatu molekul terikat antara satu sama lain. Jadi formula struktur dia tunjukkan jenis ikatan dan cara atom itu diikat. Okey, saya ambil contoh propana. Propana ni ialah serial mula apa nak murid? Alkana. Okey, apa formula umum untuk alkana? Tapi ingat, apakah formula umum untuk alkana? Formula umum dia adalah alkana. Formula umum bagi alkana ialah CnH2n tambah berapa nak murid? Tambah 2. Okey, kalau kita dapati dalam formula ni karbon dia ada satu je. Nampak? Tak ada C lain, ni lah C dia. Jadi bermaksud kalau propana, karbon dia kena 3, jadi automatic N ni 3 lah. Jadi kita akan dapat sini H dia 8. Okey, ini cara menulis formula molekul. Okey, ini cara menulis formula molekul. Dan bagaimana kita nak tulis cara melukis formula struktur? Okey, formula struktur ni kita tunjukkan ikatan tu bagaimana terikat. Nampak beza tak formula molekul dengan formula struktur? Formula struktur kita tunjukkan cara ikatan itu diikat. Okey, jadi bila karbon ada 3, so kita tengok karbon dengan karbon, kita tahu dia alkana ni ialah ikatan tunggal, bermaksudnya semua ni ialah ikatan tunggal antara karbon dengan karbon. Okey, dan dengan hidrogen, karbon dengan hidrogen mesti ada satu ikatan aja lah, ikatan covalent dia. Alright, dekat sini satu. Jadi kita akan dapati hidrogen dia kat sini ada 8. Okey, boleh anak murid faham perbezaan antara formula molekul dan juga formula struktur. Alright, okey, marilah kita lihat secara lebih dekat lagi berkaitan dengan sifat fizik siri homolog. So bila anak murid belajar tentang siri homolog, anak murid akan belajar setiap siri homolog tu, anak murid akan belajar sifat fizik dan sifat kimia. Kita ada berapa tadi siri homolog tadi? Ada alkana, alkena, alkuna, alkohol, asid karbosilik dan akhir sekali ester. Setiap yang saya cikgu sebutkan tadi, anak murid akan belajar dia punya sifat fizik dan juga sifat kimia. Okey, kita tengok sifat fizik alkana dengan alkana, alkena, alkuna, sifat fizik dia lebih kurang sama saja. Pertama, dia larut dalam pelarut organik dan tidak larut dalam air. Kenapa dia larut dalam pelarut organik ni? Kerana alkana, alkena, alkuna ni adalah sebatian molekul covalent. Sama ciri sifat fizik dengan molekul covalent lah. Iaitu tidak larut dalam air tapi larut dalam pelarut organik. Okey, manakala alkana, alkena, alkuna ni dia tidak mengkondaksikan elektrik lah sebab tiada ion-ion bebas dalam molekul covalent. Dia adalah molekul neutral. Molekul covalent neutral. Takat lebur, takat didih. Okey, secara umumnya takat lebur dan takat didih bagi alkana, alkena, alkuna adalah rendah. Tetapi dari atom karbon 1 sehinggalah atom karbon 2 terdapat pertambahan. Kerana bila atom karbon 1 pergi kepada atom karbon 2, kita akan dapati lagi banyak bilangan atom karbon, saiz molekul akan bertambah, maka automatik takat lebur dan takat didih juga bertambah. Dan ketupatan untuk alkana, alkena dan alkuna adalah kurang tempat dari air. Okey. Manakala alkohol pula, okey. Tiga ahli alkohol yang pertama iaitu metanol, etanol, propanol adalah larut dalam air, tetapi keterlarutan ahli alkohol ini akan berkurang apabila bilangan atom bertambah. Sebab bilangan atom karbon bertambah, bilangan atom karbon per molekul bertambah, maka saiz molekul bertambah. Bila saiz molekul bertambah bermaksud alkohol yang karbon banyak itu akan keterlarutan dia semakin berkurang. Alright. Seterusnya asid karbosilik pula. Asid karbosilik sama juga, asid karbosilik yang tiga ahli yang awal tu adalah sangat larut dalam air. Okay. Dan dia keterlarutan dalam air itu semakin berkurang juga mengikut peningkatan saiz molekul.
Okey, saya lupa nak sebut tadi, alkohol takat didih dia secara umum adalah rendah. Tetapi meningkat dengan peningkatan bilangan atom karbon per molekul. Okey, sama jugalah untuk asid karbosilik. Asid karbosilik ni boleh mengkondaksikan elektrik dalam semua keadaan. Tetapi kita tahu bahawa asid karbosilik ialah asid yang lemah. Jadi kekontraan itu adalah sangat-sangat lemah. Okey. Okey, marilah kita tengok pula secara detail setiap siri amolek itu, iaitu kita tengok alkana. Alright. Kalau awak tengok kat sini ya, anak murid. Okay, tadi kita dah tengok sifat fizik secara keseluruhan bagi alkana sehinggalah asid karbosilik. Ester saya belum sentuh lagi lah. Okey, sekarang kita tengok sifat kimia bagi alkana. Okey, bila sebut tentang sifat kimia, dia sebenarnya merujuk kepada tindak balas kimia yang dialami oleh alkana. Okey, alkana apa yang dia boleh bertindak balas? Pertama sekali, alkana mengalami tindak balas pembakaran. Okey, kalau alkana bertindak balas dengan oksigen yang berlebihan, okey, pembakaran itu adalah pembakaran lengkap yang akan menghasilkan karbon dioksida dan air. Tetapi kalau kehadiran oksigen adalah terhad, pembakaran alkana itu dipanggil pembakaran yang tidak lengkap, menghasilkan karbon monoksida dan air. Okey. Tindak balas yang kedua adalah tindak balas penukar gantian. Kenapa dia ada dua dalam alkana ni, tindak balas dia ada dua sahaja, iaitu tindak balas pembakaran dan tindak balas penukar gantian. Kenapa? Kerana alkana ni adalah molekul yang tidak reaktif. Alkana ni adalah tidak reaktif. Kenapa dia tidak reaktif? Kerana dia adalah hidrokarbon tepu. Kenapa hidrokarbon tepu? Sebab antara atom karbon dengan atom karbon adalah ikatan tunggal. Bila ikatan tunggal, ikatan ini adalah sudah stabil. Jadi dia tak boleh mengalami tindak balas penambahan dengan mana-mana unsur. So hanya tindak balas tukar ganti sahaja. Okey, iaitu contohnya tindak balas tukar ganti ini, penukar gantian ini berlaku antara alkana dengan klorin atau bromin di bawah sinaran UV atau sinaran matahari yang berlebihan. Okey, di mana kalau anak murid tengok kat sini lami tanah. Okey, bila bertindak balas dengan klorin di bawah cahaya ultra ungu ni, okey, kita akan dapati atom klorin ini dengan atom hidrogen akan ditukar ganti. Okey, mi tanah ni akan mengambil klorin dan hidrogen ini akan masuk dalam ni, menghasilkan kat sini kloromitana dan juga hidrogen klorida. Sehinggalah proses ini akhirnya berlaku di, kalau anak murid tengok, semua atom hidrogen dalam mitana ini akan digantikan dengan atom klorin. Maksudnya mitana ni pada akhir dah selesai sampai ada 4 peringkat. Semua atom hidrogen ni, kalau anak murid tengok kat sini, semua atom hidrogen ni akan digantikan dengan atom klorin. Jadi daripada HCH4 kita akan dapat CCl4. Okey. Ini berlaku tukar ganti sebabnya saya sebut tadi alkana adalah tidak reaktif. Kenapa tak reaktif? Sebab dia adalah hidrokarbon tepu, iaitu ada ni ikatan tunggal antara karbon atau karbon dengan atom karbon menyebabkan ikatan ini sudah stabil. Okey. Seterusnya, marilah kita tengok alkena. Okey. Alkena ni, tadi cikgu ada sebut dia adalah hidrokarbon tak tepu, betul anak murid? Sebab apa? Dalam alkena ni ada ikatan ganda dua. Okey, bila ada ganda dua tu bermaksudnya dia boleh bertindak balas lagi lah dengan atom-atom lain, unsur lain, supaya ikatan ganda dua ni membentuk ikatan tunggal. Bermaksud alkena ni adalah sangat reaktif. Okey, di sini saya tunjukkan tindak balas kimia yang dialami oleh alkena. Pertama, macam biasa juga untuk alkana, alkena juga mengalami tindak balas pembakaran lah, sama seperti alkena.
Kalau oksigen berlebihan, dia akan mengalami pembakaran lengkap, menghasilkan karbon dioksida dan air. Kalau oksigen terhad, pembakarannya adalah pembakaran tidak lengkap dan dia menghasilkan karbon monoksida dan air. Okey. Dan untuk pengetahuan murid, bila dia terbakar itu, kita tahu pembakaran ini akan menghasilkan jelaga, betul? Kita akan dapati nanti kalau kita buat eksperimen, apa ni, hasil jelaga untuk alkina adalah lebih tinggi berbanding alkana. Okey, tindak balas yang kedua, okey, iaitu tindak balas penambahan. Cikgu dah sebut tadi, alkina ni ada ikatan ganda dua. Ganda dua ni adalah sangat ratilah ikatan ni boleh putus. Bila bertindak balas dengan unsur lain, dia boleh diputuskan dan digantikan dengan ikatan tunggal. Maksudnya ikatan ganda dua ni dia masih lagi tidak stabil. Okey, menyebabkan alkena ini adalah molekul yang reaktif. Okey, kita tengok dekat sini. Tindak balas yang pertama, penambahan yang pertama ialah alkena boleh ditambah dengan hidrogen. Nama tindak balasnya ialah penghidrogenan. Okey. Alkena campur dengan hidrogen, bertindak balas dengan hidrogen melalui tindak balas penghidrogenan akan menghasilkan alkana. Alkana, alkena campur hidrogen akan menghasilkan alkana menggunakan mangkil nikel suhu 180 darjah Celsius. Kalau anak murid tengok dekat sini, okay, ini ialah formula ni, formula struktur ke formula molekul? Ini formula molekul struktur bagi itina. Okey, ada kata ganda dua kat sini kalau anak murid tengok. Okey, bila campur dengan hidrogen, okey, dengan kehadiran mangkil nikel dan suhu 180, apa yang berlaku dekat sini? Nanti anak murid akan dapati bahawa okey, ikatan ganda dua ni akan putus dan dia akan digantikan dengan ikatan tunggal ni. Hidrogen akan masuk dan dekat sini wujudnya ikatan tunggal antara atom karbon dengan atom karbon. So dekat sini dia, kalau sini itina, dia akan menghasilkan etana. Kalau sini butena, campur hidrogen dia akan menghasilkan butan. Okey, boleh anak murid? Okey, yang kedua ialah penambahan dengan hidrogen halida. Apa dia contoh hidrogen halida? Contoh hidrogen halida ialah seperti hidrogen bromida, hidrogen klorida. Okey, bila alkena campur hidrogen halida, dia akan menghasilkan aloalkana. Okey, ni contoh dekat sini itina. Okey, campur dengan hidrogen bromida. Okey, apa yang berlaku dekat sini nanti anak murid dapati. Ikatan ganda dua ni putus. Okey, dan hidrogen dengan bromin ni akan masuk kat sini yang dia akan masuk pada atom karbon yang berbeza dan wujudnya ikatan tunggal antara atom karbon dengan atom karbon. Alright. Dan tindak balas yang ketiga, penambahan yang ketiga ialah alkena boleh ditambah dengan halogen. Halogen ni apa contoh halogen? Seperti klorin dan bromin. Okey. Nama tindak balas ni ialah tindak balas penghalogenan. Okey, kalau anak murid tengok, saya ambil contoh sini itina campur dengan bromin, apa yang berlaku? Ikatan ganda dua akan putus, bromin akan masuk, dua atom bromin ni akan masuk kepada dua atom karbon yang berlainan dan dekat sini akan wujud ikatan tunggal antara atom karbon dengan atom karbon. Okey, tindak balas penambahan yang ketiga ialah alkena boleh ditambah dengan air untuk menghasilkan apa? Alkohol. Apa nama tindak balas dia? Tindak balas penghidratan. Okey, kalau anak murid tengok dekat sini itina. Okey, bila campur air, air ni biasanya dalam bentuk steam lah. Air yang panas, wap air yang panas, steam. Okey, jadi apa yang berlaku nanti wap steam tadi atau air yang panas tadi, ikatan ganda dua ni putus dan dekat sini atom hidrogen dengan atom hidroksida ni akan masuk kat sini dan dia menghasilkan alkohol. Jadi itina campur dengan steam. Mangkin yang kita guna ialah asid fosforik suhu 300 darjah Celsius, tekanan 60 atmosfera, maka dia akan menghasilkan etanol. Okey. Dan tindak balas penambahan yang terakhir ialah alkena boleh ditambah dengan larutan kalium magnet. Tindak balas ini ialah tindak balas pengoksidaan. Okey, kalau anak boleh tengok kat sini.
Okey, itina campur dengan kalium manganat. Kalium manganat ni ialah kalium manganat berasid. Kita letak HOH lah sebab dia berasid oxidation O ni menunjukkan. Okey, campur dengan kalium manganat berasid. Okey, dia akan menghasilkan dekat sini ada 2HOH yang akan masuk kat sini. Jadi namanya itan. Sebab apa itan? Sebab ada 2 atom karbon. Okey, itan 1,2-diol. Okey. Dan tindak balas yang ketiga yang akan dialami oleh alkena ialah tindak balas pempolimeran tambahan. Maksudnya monomer-monomer ni, molekul-molekul yang berantai pendek ni akan bergabung, akan membentuk satu polimer. Contohnya dekat sini kalau anak murid tengok, ini adalah apa ni? C2H4 ni apa? C2H4 ialah itina. Itina bergabung dengan banyak monomer itina akan bergabung, dia menjadi ikatan tunggal, satu rantai molekul yang panjang, dia akan membentuk polimer itina. Dan inilah persamaan kimia bagi polimer. N ialah integer itulah. Alright. So bagaimana kita nak membandingkan antara alkana dan alkena? Okey, dalam eksperimen ada 3 eksperimen yang boleh kita lakukan untuk membandingkan antara alkana dengan alkena. Cikgu sebut tadi alkana ialah hidrokarbon yang tepu, alkena ialah hidrokarbon tak tepu. So hidrokarbon yang tepu ini adalah tidak reaktif, manakala alkena hidrokarbon tak tepu adalah lebih reaktif. Okey, kita tengok eksena dengan eksana dengan eksena. Kalau kita lakukan pembakaran, okay, anak murid akan dapati eksena ini akan lebih berjelaga berbanding eksana. Eksana ni ialah alkana. Eksana ialah siri homolog alkana. Eksena ialah dalam siri homolog alkena. Okay. Kenapa ni eksena lebih berjelaga? Kerana peratus disengkabel pemolekul dalam eksena adalah lebih tinggi. Okay, kalau tengok pengiraan ni kat sini, propana, pengiraan dia kat sini, ini peratus karbonnya dalam propena, peratus karbonnya 85.71. Lebih tinggi berbanding dengan propana iaitu 81.82%. Lagi tinggi peratus jising karbon per molekul, bermaksud dia adalah lebih berjelaga. Okey, eksperimen yang kedua kita boleh buat ialah kalau kita tambahkan dengan larutan kalium manganat berasid. Okey. Ada kita sediakan 2 tabu uji, satu kita masukkan alkana, satu masukkan alkena, dan kedua tabu uji ni kita campur dengan larutan kalium manganat berasid. Okey, pematiannya dalam alkena warna ungu kalium manganat berasid akan dinyawarnakan, manakala dalam alkana tiada perubahan warna. Manakala kita boleh juga uji dengan campurkan air bromin. Okey, kita akan dapati alkena warna perang, bromin akan dinyawarnakan, alkana tiada perubahan. Kenapa alkana tiada perubahan? Sebab cikgu dah cakap tadi, alkana itu adalah kurang reaktif sebab dia adalah hidrokarbon tepu. Jadi kita kata sini alkana adalah hidrokarbon tepu, manakala alkena adalah hidrokarbon tak. Alright. Okey, sekarang kita tengok dekat sini alkohol. Okey, tadi cikgu dah terang alkana, alkena. So sekarang kita tengok alkohol. Okey. Alkohol ni macam mana nak sediakan alkohol dalam makmal ni? Okey, alkohol disediakan dalam makmal melalui 2 proses. Satu ialah proses penampaian, satu lagi ialah proses penyulingan. Okey, bagaimana kita buat proses penampaian dalam makmal? Biasanya kita lakukan glukosa campur yeis. Okey, kita tinggalkan dalam beberapa hari akan menghasilkan air kapur dan juga etanol. Okey, kenapa berlaku begini? Okey, apa fungsi yeast? Fungsi yeast ini adalah untuk merembeskan enzim zemes. Merembeskan enzim zemes yang dapat menukarkan glukosa kepada etanol dan karbon dioksida. Okey, dan satu lagi untuk menyediakan alkohol seperti yang cikgu sebutkan tadi ialah tindak balas itina dengan steam tadi kan? Iaitu alkena dengan steam. Ini dipanggil tindak balas apa tadi nak murid? Tindak balas penghidratan asid mangkin yang kita guna ialah mangkin asid fosforik suhu 300 darjah Celsius, tekanan 60 atmosfera, kita akan menghasilkan etanol. Boleh anak murid? Kalau kita guna etana, dia hasilkan etanol lah. Kalau anak murid guna propana, dia akan menghasilkan propanol. Dia akan menghasilkan, kalau kita guna alkena, dia akan menghasilkan alkohol yang sepadan. Alright.
Okey, tadilah penyediaan untuk alkohol kan. So sekarang cikgu tengok pula tindak balas kimia yang melibatkan alkohol. Sama juga macam alkana dengan alkina, alkohol juga terlibat dalam pembakaran. Sama je. Iaitu alkohol kalau terbakar dengan lengkap dengan oksigen berlebihan akan menghasilkan kemulus dan air. Okey. Alkohol kalau terbakar dia akan membakar haba yang banyak. Okey. Itu sebab alkohol merupakan bahan bakar yang baik. Okey, tindak balas yang kedua ialah tindak balas peroksidaan. Okey, alkohol campur dengan ejen peroksidaan akan menghasilkan asid karboksilik. Ejen peroksidaan mana yang kita guna? Ejen peroksidaan sama ada kalium manganat berasid, kalium manganat 7 berasid ataupun kalium dikromat 6 berasid. Nah, kalau anak murid guna kalium manganat 7 berasid, okay, pematian anak murid akan dapati warna ungu dinyawarnakan. Kalau anak murid guna kalium dikromat ejen peroksidaan ni, kalau anak murid guna kalium dikromat berasid, pematiannya ialah warna jingga akan menjadi warna hijau. Warna hijau kepada warna jingga. Cikgu tersalah ni. Okey, dekat sini ini adalah susunan radas bagi proses pengoksidaan di mana alkohol bertukar menjadi asid karboksilik. Okey, nanti kita akan dapat sini. Di sini kita dapati alkohol, kita lakukan pengoksidaan dengan kalium manganat dan anak murid akan dapati dia akan menjadi asid karboksilik. Jadi kalau dekat sini anak murid guna etanol, lakukan campur dengan kalium manganat 7 berasid, hasilnya ialah asid etanoid dan air. Alright. Dan tindak balas yang ketiga oleh alkohol ialah tindak balas pendihidratan. Iaitu di mana alkohol, wak alkohol yang panas bila dilalukan dalam sepihan porselin yang panas, okay, dia akan menghasilkan ini saya tersilap. Dekat sini bukan alkohol ya. Alkohol bila mengalami sepihan porselin yang panas, apa hasil dia? Hasilnya ialah bukan ni saya tersilap. Ini hasilnya ialah etina ataupun alkena. Okey, tolong anak murid boleh betulkan ya. Alright. Jadi tindak balas alkohol ni tadi ada tiga kan? Cikgu sebut tadi apa dia pertama tadi? Tindak balas pengoksidaan di mana alkohol bertindak balas dengan ejen pengoksidaan seperti larutan kalium manganat 7 berasid ataupun larutan kalium dikromat berasid akan menghasilkan asid karboksilik. Okey, dan tindak balas yang ketiga ialah tindak balas pendihidratan di mana alkohol, wak alkohol yang panas kita lalukan ke atas sepihan porselin yang panas, dia akan menghasilkan alkena. Kalau cikgu guna dekat sini alkohol contohnya kalau cikgu guna alkohol kat sini ialah etanol. So wak etanol panas ni kalau cikgu lakukan sepihan porselin, dia akan menghasilkan gas etina. Cikgu tersilap yang ni lah. So ini boleh padam. Okey, bagaimana susunan radas dia? Ialah seperti inilah. Susunan radas untuk pendehidratan ini, susunan radas beginilah. Di mana wool kaca tadi, okey, anak murid rendangkan dengan etanol. Okey, panaskan. Dan panaskan juga sepihan porselin, lalukan. Nanti sepihan porselin ni bertindak sebagai mangkin. Sepihan porselin ni bertindak sebagai mangkin. So nanti bila dia lalu dalam sepihan porselin yang panas, etanol ni akan dipecahkan kepada etina dan air. Okay, untuk makluman murid, sepihan porselin ni boleh ialah sebagai mangkin. Selain pada sepihan porselin, kita boleh guna juga aluminium oksida, asid fosforik panas dan juga asid sulfurik. Alright, kita tengok kalau cikgu-cikgu cerita banyak-banyak kan, mesti anak murid semua boring kan? Okey, kita cuba buat. Okey, Raja menunjukkan satu catak alir bagi pembentukan asid etanoid bermula daripada glukosa. Okey, kat sini glukosa campur yeast menghasilkan sebatian P,
Okey, kemudian lakukan tindak balas R menghasilkan sebatan Q. Okey. Okey. Cikgu nak tanyalah, kalau daripada glukosa campur yeast automatic P ni apa? P ni mestilah dia apa? Ini ialah alkohol. Okey. Okey. Okey, jadi nyatakan proses untuk menghasilkan sebatian P, glukosa campur yeast, apa nama dia anak murid? Apa nama dia? Proses penampaian seperti yang cikgu maklum tadilah. Proses penampaian dia akan menghasilkan apa? Kalau glukosa dia, biasanya kita akan menghasilkan etanol. Etanol dan karbon, yes, karbon dioksida. Alright. Etanol pula akan nyatakan nama bagi sebatian P. Okey, namanya ialah etanol. Biasanya glukosa memang hasil etanol lah, penampaian glukosa. Okey, seterusnya. Apakah fungsi yeast? Tadi cikgu dah sebut fungsi yeast tu apa? Iaitu merembeskan enzim zemis. Merembeskan enzim zemis bagi mempercepatkan penghasilan etanol. Okey, soalan yang ketiga. Nyatakan pematian berlaku dalam tindak balas R apabila larutan kalium marganat 7 berasid diguna. Okey, kalau R ni kita campur larutan kalium marganat berasid, okey, automatic Q ni apa ni? Okey, nyatakan pematian kalau kita guna ni, sebab cikgu dah sebut tadi bahawa P ialah apa? Alkohol. Alkohol tu apa? Dia punya nama dia spesifik alkohol, namanya ialah etanol. Alright. Okay, selamat pagi kepada semua. Okay, etanol ini kalau campur dengan kalium marganat 7 berasid. Okay, apakah pematian dia tadi? Cikgu dah sebut tadi, iaitu daripada ungu dinyawanakan atau ungu menjadi tidak berwarna. Okay. Kalau kita campur dengan larutan kalium marganat berasid, otomatik apakah sedimolok yang terhasil? Q ni? Q ni ialah asid karboksilik. Asid karboksilik. So apakah formula molekul dan formula struktur bagi sebatian Q? Inilah cikgu dah kata. Kalau formula molekul, cara penulisan dia begini. Okay. Asid karboksilik. Q ni ialah tadi, kalau sini etanol, sini mesti asid etanoid. Okay. Dia adalah siri homolog apa anak murid? Asid karboksilik. Okay. Ya. Yeah. Okay. Apakah formula umum asid karboksilik tadi? Saya cikgu dah sebut sebentar tadi. CnH2n tambah 1 COOH. N dia mula dengan kosong. 1, 2, 3. Okey, kalau formula dia asid etanoid, it ni ialah karbon dia mesti 2. Kalau karbon 2, anak murid tengok dekat sini, formula untuk asid karboksilik dekat sini ada karbon, dekat sini dah ada 1. Jadi kita nak dapat 2, N ni mesti N sah 1 lah. Tu sebab formula molekul dia C1H3COH. Dan apakah formula struktur? So bila sebut formula struktur, anak murid kena lukis lah. Tunjukkan bagaimana ikatan-ikatan antara karbon dengan hidrogen itu terbentuk. So inilah dia punya. C ada 1, hidrogen ada 3. Jadi kita lukis. Okay, kat sini pun cikgu salah ni. Sorry. Okay, kat sini ialah hidrogen. Okay. Kat sini kita letak hidrogen. Typing salah. Alright. Jadi anak murid letak sini 3 hidrogen, karbon ada 1. Ada 3 hidrogen. Lepas C yang kedua ni di sini. Okay, anak murid letakkan di sini. Dan dekat sini OOH ni, O yang kedua ni mesti ada ikatan ganda 2 dengan karbon dan satu lagi OH. Itulah formula molekul bagi asid etanoid. Dan apakah nama tindak balas R? Okey, tadi seperti mana yang cikgu maklumkan tadi, kalau alkohol campur dengan kalium marganat 7 berasid, mestilah tindak balas tu ialah tindak balas apa?
tindak balas pengoksidaan. Okey, ada apa-apa tak masalah? Right, seterusnya lah. Okey, kita tengok kat sini. Carta ahli di bawah menunjukkan pertukaran bagi siri homolog. Okey, cikgu boleh tengok dan boleh tengok kat sini. Ini adalah sebatian P. Ini propanol. Ini sebatian Q. Ini tindak balas perhidratan. Yang ni ialah tindak balas nombor 2. Ini adalah tindak balas nombor 3. So kalau anak murid tengok soalan yang berbentuk carta alir carta alir, apa saja keyword yang apa clue yang diberi dalam soalan tu, anak murid tuliskanlah. Contohnya dalam soalan ini, clue kat sini ialah propanol. Propanol ni adalah ahli dalam simorok apa anak murid? Propanol adalah ahli dalam siri homolog alkohol. Okey. Okey. Okey, apa lagi clue kat sini anak murid? Okey. Propanol ni apa formula dia? Prop. Prop ni karbon berapa ni anak murid? Prop karbon dia mesti 3. Alkohol formula UAM dia berapa? CN H 2N tambah 1 OH. Betul kan anak murid? Jadi bermaksud prop ni karbon dia 3. Kalau anak murid tengok dalam formula AMI, karbon ni ada satu kat sini je. Dia tak ada tengah-tengah, tak ada karbon. Jadi kita boleh tulis terus N2 sama dengan 3. H7OH. Itu cara nak jawab lah. Clue yang diberi tu kita tuliskan maklumat yang kita tahulah asasnya. Okey, lepas tu anak murid tengok dekat sini. Alkohol ni ada melalui tindak balas perhidratan. Tindak balas penghidratan ni menghasilkan alkohol. So apakah yang akan mengalami tindak balas penghidratan? Tentulah sebatian P ni ialah alkena. Alkena. Ni L. Alright. Nak balas alkena. Okay. Kalau dekat sini propanol, dia mestilah yang sepadan anak murid. Kalau sini propanol, alkena namanya apa? Alkena mestilah nama dia propena. Jadi sebelum anak murid jawab soalan, anak murid conteng dulu dalam carta alir ni, clue-clue ini. Jadi kalau anak murid mahir tentang perubahan carta alir ni, tak kira soalan struktur ke soalan AC, anak murid boleh jawab lah. Iaitu propena. Alright. Jadi alkena menghasilkan alkohol melalui tindak balas penghidratan. Alkohol bertukar balik pada propena. Apa nama tindak balas dia tu? Ni anak murid, tindak balas ni nombor 2 ni. Automatic tindak balas. Oh, dia nak tanya apakah nama tindak balas kedua ni? Okay, bukan nama alkohol, iaitu tindak balas pendehidratan. Nama tindak balas alkohol menjadi alkena ialah tindak balas pendehidratan. Boleh anak murid? Okey. Lepas tu dia kata, nyatakan formula molekul bagi propanol. Anak murid dah tulis lah dekat sini. C3H7OH. Namakan sebatian P. Okey. Anak murid, apa nama jawapan dia? Propena. Jangan anak murid jawab alkena sebab alkena ni ialah siri homolog. Kalau soalan tanya apakah nama siri homolog sebatian P, baru anak murid jawab alkena. Tapi kalau namakan sebatian P, barulah anak murid jawab propena. Dan setakat ni faham ya anak murid? Okey, lepas tu soalannya, lukiskan formula struktur bagi sebatian P. Okey, bila ada perkataan formula struktur, so anak murid perlu buat apa? Anak murid perlu lukiskan bagaimana dia punya dia punya apa ni? Gambar itu Gambar itu, sekejap saya ni dia punya ni ialah propena. Jadi karbon ada berapa? Karbon ada 3. Dan bila alkena dia mesti ada ganda 2. Okey, yang lainnya mestilah hidrogen. Pastikan setiap atom karbon ini terikat dengan 4 ikatan dengan 4 ikatan. Okey, ini adalah formula struktur bagi propena. Yang tadi saya begitu salah lah. Alright. Okay.
Okey, ini ni samalah ni, soalan sama. Namakan siri homolog bagi propanol. Apa siri homolog propanol? Oh, ni tersilap ni lah, saya copy paste. Siri homolog bagi propanol apa? Alkohol. Siri homolog bagi propanol ialah alkohol. Tuliskan persamaan bagi tindak balas 2. Tindak balas persamaan tindak balas 2 ialah tadi pendehidratan betul. Jadi dia punya ni lah alkohol, lalu kalsipan porselin, anak murid tulis lah anak ni. Segitiga ni menunjukkan pembakaran lah, pemanasan. Okey. Jadi menghasilkan propena dan juga wap air. Alright. Okey, lukiskan gambar rajah sunar rajah 2. Rajah 2 ni ialah pendehidratan kan? Inilah gambar dia seperti yang saya tunjukkan di sini. Okey, namakan tindak balas 3. Okey. Tindak balas 3 ni propanol menghasilkan apa jadi sebatang Q ni kelas? Ini automatic acid carbon, acid carboxylic. Acid carboxylic. Jadi propanol ini alkohol. Okey. Alkohol dia jadi acid carboxylic proses apa? Proses pengoksidaan. Okey, kalau sini propanol, automatik apa dia nama sebatian tu ni anak murid? Rasa-rasa sebatian tu ialah asid propanoid. Dia mesti nama asid yang sepadan. Kalau propanol, asid propanoid. Kalau butanol, asid butanoid. Okey. Namakan ejen pengoksidaan yang digunakan dalam tindak balas 3. Okey, sebagaimana yang cikgu sebut tadi, apakah okey, anak murid boleh guna kalium manganat berasid atau guna kalium dikromat 6 berasid. 6 berasid. Okey, jadi kalau kalium manganat berasid warna ungu di ni warna. Kalau kalium dikromat warna apa ni? Iaitu warna jingga kepada warna hijau. Alright. Okay, last sekali. Okey, kita tengok kepada asid karbosilik yang anak murid. Okey, apakah penyediaan untuk asid karbosilik sebagaimana yang cikgu dah sebut tadi, alkohol kalau campur ejen pengoksidaan akan menghasilkan asid karbosilik. Ini ulang balik. Ejen pengoksidaan yang kita guna ialah larutan manganat 7 berasid ataupun larutan dikromat 6 berasid. Alright. Okey, apakah sifat kimia atau tindak balas kimia yang dialami oleh asid karbosilik? Asid karbosilik ni jugalah asid kan? Dia adalah asid lemah. So apa-apa saja asid, tak kira asid lemah ke asid kuat, boleh bertindak balas dengan base, boleh bertindak balas dengan logam karbonat dan boleh bertindak balas dengan logam. Seperti inilah asid karbosilik campur base menghasilkan garam karbosilat contoh dan air contoh. Dekat sini ialah asid etanoid campur kuprum oksida akan menghasilkan kuprum etanoat dan air. Asid karbosilik juga boleh bertindak balas dengan logam. Okey, contohnya asid etanoid campur dengan natrium karbonat akan menghasilkan natrium etanoid, air dan karbon dioksida. Asid karbosilik campur logam akan contohnya kat sini asid etanoid campur logam magnesium akan menghasilkan magnesium etanoid dan gas hidrogen. Okey, ini macam sifat-sifat asid biasalah. Asid lemah, asid kuat pun memang akan bertindak balas dengan base, logam karbonat dan logam. Okey, tindak balas yang kedua ni ialah asid karbosilik juga boleh bertindak balas dengan alkohol yang seperti ulang-ulang banyak kali sama je kan. Iaitu dia akan jadi contoh asid karbosilik boleh bertindak balas dengan alkohol untuk menghasilkan apa? Ester. Apa nama tindak balasnya? Iaitu tindak balas pengesteran. Okey, nanti mungkin kelas berikutnya cikgu akan masuk pengesteran lah. Alright. Alright. Jadi ni adalah kesimpulan apa ni penukaran dalam siri homolog lah daripada alkana sampai asid karbosilik dulu. Okey, macam biasalah alkena jadi alkohol tindak balas penghidratan. Alkohol jadi alkena ialah tindak balas penhidratan. Alkohol menghasilkan karbosilik ialah tindak balas pengoksidaan dan alkena jadi alkana ialah tindak balas penghidratan. Nanti next class kita akan tengok alkohol campur karbosilik dia akan menghasilkan ester. InsyaAllah kalau ada kelas yang seronoknya, saya akan lebih teruskan lagi untuk siri yang kedua sebatian karbon. Alright, kita tengok sebelum kita akhiri.
Anak boleh tengok soalan yang seterusnya. Raja menunjukkan siri tindak balas sebatian C2H5OH. C2H5OH belakang dia ada OH. Bila ada OH bermaksud ini adalah alkohol, siri homolog alkohol. Kalau siri homolog alkohol, karbon ada dua. Karbon dua kita panggil apa? Etanol. Alright. Okay, etanol. Okay, jadi glukosa seperti mana yang cikgu sebut tadi sebelum jawab, penting lah kan. Glukosa campur dengan yeast, otomatik tindak balas satu ni ialah namanya tindak balas apa? Anak murid, penapaian. Okay, namakan tindak balas dua. Okay, alkohol kalau campur dengan kalium dikromat. Okay, tindak balas tu akan menghasilkan apa? Asid karbosilik. Akan menghasilkan asid karbosilik. So nama tindak balas dua ialah tindak balas pengoksidaan. Anak murid rasa apakah nama sebatian X? Kalau sini etanol. Okey, sudah semestinya asid karbosilik kita ialah asid etanoik. Alright. Okey, dan nyatakan formula molekul bagi sebatian S. Okey, asid etanoik. Kita sebelum kita nak buat formula molekul kita just tulis formula mol. Formula molekul mesti rujuk kepada formula am. Okey, asid karbosilik apa formula am dia? CnH2n tambah 1 COOH. Okey, jadi kalau itu karbon dia mesti 2, tapi yang ni dah ada 1. Jadi bermaksud kalau sini 1 nak dapat 2, jadi n ialah 1 lah. Okay, nanti anak boleh dapat sini 3COOH. Jadi formula molekul dia ialah CH3COOH. Dan apakah soalan seterusnya, apakah fungsi kalium dikromat 6 beres ini? Macam cikgu dah sebut tadi, apa fungsi dia? Sebagai ejen pengoksidaan. Dan akhir sekali, okay, apakah nama gas R? Okay, kita tahu bahawa alkohol kalau mengalami tindak balas penhidratan, dia mestilah menghasilkan siri homolog apa? Anak murid, siri homolog E, siri homolog alkena. Jadi kalau sini etanol, dia akan menghasilkan gas etina. Alright, kita akan menghasilkan etina. Okay, saya harap, cikgu harap semua anak murid fahamlah tentang apa yang kita belajar pada ini. So untuk sebagai rumusannya, pada hari ini anak murid belajar tentang sebatian karbon, okay, dan seterusnya kepada siri homolog. Dan untuk pengetahuan murid, hari ini anak murid hanya belajar siri homolog alkana, alkena, alkuna, alkohol, asid karbosilik sahaja. So insyaAllah jika ada sesi yang akan datang, cikgu akan masuk sebatian karbon siri yang kedua lah yang melibatkan ester, dan kita akan tengok soalan-soalan lah ya melibatkan soalan kutu dan soalan esei. Okay, untuk hari ini cikgu ingin mengucapkanlah kerjasama apa ni Majlis Dato' Negeri Melaka dan juga kerjasama anjuran PPD Jasin telah mengadakan tuition online kepada semua bagi topik kimia pada petang ini. Okay, cikgu sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah.